Seramai 20 kaki tangan di Jerai Hill Resort terkandas di puncak Gunung Jerai selepas laluan turun ke kaki gunung berkenaan terputus akibat kejadian tanah runtuh yang berlaku pada petang Rabu. Seorang kaki tangan hotel berkenaan berkata semua kaki tangan hotel tersebut tidak dapat pulang ke rumah masing-masing dan terpaksa bermalam di atas puncak gunung tersebut. Ketika memaklumkan kepada Bernama, beliau menjelaskan bekalan elektrik di hotel juga telah terputus dan hanya bergantung dengan penggunaan mesin generator bagi mendapatkan bekalan elektrik. Tambahnya lagi ketika ini, keadaan di puncak gunung itu terkawal dan hujan sudah pun berhenti selain pasukan keselamatan termasuk polis dan jabatan bomba dan penyelamat turut berada di situ bagi memantau keadaan.